Hello friends, tengah istri sudah tabung mau lain bagi himan bagi tuh layo, bagi tongan lagi berapa bang mana kungsai tangga himan himan terlama wo, terlama lama sih himan punu kana tak himi sih order kerja, jalan tuh layo tuh saya pihak pertama nopo punu kana naik kundi tini mau lain jadi kurang lemnya, acung sih mikul kami pungai tangga. Tahu dah. Oh. Himu cari kemana ya bu? Borone bong rendah. Nunggu nanti. Nunggu kali enggak? Iya. Dasar tinggi. Kau siapa pakai kena? Hor, ayo untuk tak kira malam. Tos, tuan tuan tak kau tunggu aja kita kain topen. Apa ya aku mana ya tuh sampai nah pagi sini ya ya ini ada kasih kondin buku yuk kurang pilih sini ya tuh bahwa bagi barang dah Kemaya tentang hingga nge share di mana teman-teman ini. Tahu berjikan sama saja bro dah. Berjikan sama di bapak. Tak sih pahaya yo. Ika like ya tak sopir dong ayo. Bisa enggak. Tak sih tak sopir dong ayo. Kelero. Tak apa udah pasang mana. Ayo khazanah nih, tak sih khazanah ini masih bogoy.
pai kau kasau. Mong na pasak lain je, ini pai kita pai kaya. Mong kau sen. Bang masih bang ni. Ay lah si lihat aku ngai kakak, tapi susah ngai kau. Oh masih tinta, orang kerja. Hai, ay yang dihina ham ya. Borong apa ma, bang lo burbar burbar. Kita bayar kita macam ada rokai, kaya kaya zaman rokai. Mengkau siapa? Alat kaya lagi dong, amit no biar lagi dong. Pakai sama siapa? Abu sama siapa? Siapa? Eh? Oh. Mana sih dia nutupi? Masih lakukan hal itu? Katakan. Naik ni busuk. Bersih dah tu. Nee. Masa nak aku sejoran nak? Ah, tinta cimi ceng. Lengkap. มองใครออกมีน้องใครเลี้ยงก็ใครจะชอบซาลี่อ่ะมองเฉยๆก็ใครจะมองน้องกูมีช่องน้องบ้านช่องสบายช่องสบายชุดก็เล่นกันนั่นเนาะแต่ผู้สูงวัยน้องก็รักที่ซาลี่ก็ได้อาตาไม่ติดรองรองเขาซะใครอาตาจะจุ่มไปเนี่ยมุสลิมข้าวเส้นน้องน้องนึกถึงใครบ้างใช่ไหมอาตาใครเด้มุสลิมเดรส มันก็ตอลันที่ที่ทำซะแล้วสุดท้ายมันก็จะอะไรกันซะมันก็จะนอนมาชิวๆมาเลยสุดท้ายเขาทำซะอ๋ออาจจะทะเลนะตอนนั้นว่ามาติดได้ที่บ้านของมันชินเอาเนี่ยก็มองกันกันกันแล้วต้องพูดกับใครมาไงแต่ต้องพูดให้กระตุ้นกันอะไรที่มันนะอะไรที่มันนะ ปากเบายางก็ไผ่มันถ้าจะอายุก็มาโยการีบูร์บาร์บูร์บาร์นี่มาสุดที่ชิมบ้างนะอันนี้มาสุดนั่นนี่ที่จะเป็นกันบ้างนะบัวรับบ้างมั้ยประมาณ Yang tidak mati lagi aku baik burbar. Orang lekasnya. Abah terang cumin basuh kena hutang nanti ada apa? Baik kata mana saya hihi mbak orang baik kalau ya. Dini sih orang kampai jalan ya dini. Iko, duduk apa sahaja. Kini beri dini tu beri rongko kalau kampai lagi. Iko yang kebang wa. Mau duduk apa sahaja. Pendek rongko. Mau bolong. Ini mana polis kampai jalan ya. Kalau kampai nubi ya na. Satu ni bagi kisah orang orang tunggu. Aku tunggu bang lagi na. Kami apa kau satu pun cukup tak bang lagi. Iko. Kau mukulis ini tan kelang ni tak. Sejak kau jumpa binti kena pai tu na po. Kau beri na po. Nengai, kita kerja kamu tak? Tua cungai. Eh, kerja apa bapa? Kenoi. Eh, awak ni kita tangan kerja, abang cakap cakap ulu songkat itu tangan na. Kaya si kolam tu cop cop, abang buat cakap. Kaya mana sih paran beri ruak? Tahu tak? Tunggu saya, mutai nampung gay,
ตามเนาะนึงละกาวค่อยขยักก็ค่อยก่อนได้แล้วอย่างนึง Tadi, aku tuh cari tong deh.